Dalam hal ini hutang disyariatkan bagi orang yang berhutang bila dalam keadaan mustahak, dan hutangnya itu kepada tempat yang yang mustahak juga. Karena sakit contohnya, tak ada duit nak berubat. Mustahak. Atau untuk dia nak mengkahwinkan anaknya. Dia tak ada something yang dia boleh untuk nak dijadikan mas kahwinnya maka dia berhutang ikut kadarnya. Ada munasabahnya nak berhutang. Hada bagi mereka yang berhutang. Bagi yang memberi hutang, yang baik adalah orang yang memberi hutang untuk membantu kepada orang yang perlu, dan juga meringankan cara pembayaran kepada hutang. Faham tak? Jadi orang yang baik dalam memberi hutang, kalau ada orang nak hutang dan dia kenal orang ini jujur, tak tipu, ya bantulah orang itu dengan memberi hutang untuk meringankan masalah dia. Itu bahagian daripada membantu orang lain. Kedua, pembayarannya itu dimudahkan. Dimudahkan dalam arti letakkan tempoh. Tempoh itu yang cukup untuk dia mampu bayar hutang. Dan bila ia tidak mampu membayar hutang pada tempoh yang ditentukan, tambahkan lagi tempohnya. Katalah janji 1 bulan nak bayar. Dah 25 hari, 27 hari, tak nampak dia mampu nak bayar hutang. Kita tambahkan sebulan lagi. Bila dilihat keadaannya memang tidak boleh bayar hutang full, bagi diskaun. Hutangnya 100, bayar 80. Bayar 60. Saya rugilah dengan begitu. Awak bila menghutangkan kepada orang, dan orang yang berhutang itu tidak mampu untuk membayar hutang, memang keadaannya tak mampu bayar hutang. Bukan tak nak bayar hutang. Tak mampu dah. Semua dia buat. Jual barang sudah, jual tanah sudah, masih tak cukup juga. Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum. Kalau kamu berhadapan dengan orang yang kesusahan, yakni untuk memulangkan harta, tengoklah apa yang mudah bagi dia. Dia perlu masa, bagi masa untuk dia bekerja dan bayarkan. Dia perlu dikurangkan, bagi diskaun pada dia. Di dalam Anda memberi masa dan memberikan diskaun, itu mengikut perintah Allah. Taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Duit saya kurang. Ya, jumlahnya kurang. Tapi yang diberikan pulangan oleh Allah sebagai pahala untuk meringankan kesusahan orang, itu adalah jauh lebih berharga daripada hutang yang tak sempat dibayar oleh orang lain kepada dia. Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairun lakum. Kalau kamu bersedekah, maka itu lebih baik. Jika orang tidak mampu sama sekali dalam membayar hutang. Dalam hal ini, dilarang seseorang kalau memberi hutang kepada orang lain, kalau hutangnya itu membebankan kepada orang yang berhutang. Tadi sudah dikatakan kalau orang berhutang ini kan kebanyakan orang yang susah. Tapi kalau dibebankan kepada dia lagi lebih susah, sudahlah dia susah. Kemudian ditambah lagi susah. Hutang berapa? 100, bayar 150. Kenapa pula dibebankan 150? Dia dah susah dengan tak punya duit. Sehingga berhutang 100, awak suruh bayar 150. Faham tuh? Kata yang memberi hutang, saya bagi hutang kepada dia 100, duit saya tak boleh pakai dah, pasal dia pegang. Jadi dia kena tanggung kerugian duit yang saya tak boleh guna tu karena dia pinjam. Namanya hutang itu ada konsep ihsan, untuk meringankan beban. Itu tak boleh diketepikan daripada tujuan orang memberi hutang, untuk membantu, bukan membebankan. Kalau dia nak hak dia karena duit dia ada kepada dia, kepada orang berhutang, itu bukan ihsan namanya, itu bisnis.
Hutang dasarnya itu membantu kepada orang. Paham dong? Walihada kullu garadhin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang mendatangkan untung, maka itu adalah riba. Walihada Al-Imam Abu Hanifah kalau nggak salah, satu hari dia berjalan, kemudian ada hujan, kemudian dia berteduh di bawah satu rumah yang ada macam bumbung ke depan macam itu. Kemudian baru disadari kalau rumah ini adalah rumah orang yang ada hutang dengan Imam Abu Hanifah. Maka dipikir, jangan-jangan aku dapat untung daripada orang yang berhutang kepada aku dengan aku berteduh di bawah rumahnya. Dia begitu tinggalkan, dia tak mau berteduh di tempat rumah orang yang berhutang kepada dia karena khawatir mengambil untung daripada hutang. Kalau mengambil untung daripada hutang akan dikategorikan sebagai riba. Khawatir tergelincir kepada dosa riba dengan berteduh di bawah rumah orang yang berhutang kepada dia, khawatir mengambil manfaat daripada hutangnya itu. Dia tinggal mandi hujan tak apa. Paham dong? Maka dengan hal ini dalam hutang piutang, jangan bikin susah kepada orang berhutang, karena tujuan hutang membantu orang susah, bukan membebankan orang susah. Paham dong? Nah, jika tidak mahu, jangan bagi hutang daripada dia tergelincir kepada riba. Tapi di sini dia tak ada jiwa solidarity, ukhuwah, tak ada. Sebab tak mau membantu orang yang susah. Nah, ada perbedaan antara orang yang berhutang yang baik dan orang berhutang yang tak baik. Dan orang yang memberi hutang yang baik dengan orang yang berhutang yang tidak baik.